na. Ina! Ada tak? Klik. Mantap! Malahin aku tak bilang kanopunan. Ada tak? Los. Ada tak? Los. Ada tak? Mbok men. Los. Klik, gerukan klik. Ora open. Ada tak tak? Los. Malas. Ada jajan. Apa? Malas sopir. Ada jajan dulu. Ibu ada. Ada makan dulu. Ada los. Ada orang open. Ada jajan. Los. Ada. Ma. Ada. Ma open. Mantap. Ina. Ada. Los. Mama. Los. Mama. Men. Mama. Gak open. Mama. Oi, apa sayang? Mama. Oh, tumbuk. Mama. Bahasa punya. Mantap. Ada. Apa? Ada. Los. Kak.